Okay, hai, salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Okay, hari ini kita akan bincangkan berkaitan tugasan yang telah diberikan pada hari Isnin dan hari Ahad hari itu. Saya beri tempoh kurang-kurangnya at least 2 hari untuk anda selesaikan soalan yang diberikan. Okay, sekiranya anda perhatikan ini adalah contoh soalan yang kita boleh jadikan sebagai rujukan untuk anda jawablah. Okay, tapi seperti anda ketahui, bahagian A sepatutnya adalah soalan objektif, bahagian B berbentuk subjektif dan bahagian C adalah penyelesaian. Nah, okay, so tetapi macam saya katakan, pernah katakan, soalan ASK tidak banyak beza. Okay, so anda boleh lihatlah dan anda boleh jadikan sebagai rujukan soalan yang berkemungkinan berkeluar ataupun berulang. At least kalau mungkin ada bahagian yang sama dan ada yang terdapat pada tertentu bahagian sedikit berbeza. Okay, right. So, apabila saya lihat ada soalan, ada pelajar yang menghantar soalan semula tetapi tidak menyelesaikan dan menjawab sebarang soalan sekalipun. Okay, bermaksud anda hanya ingin sahaja pemahaman untuk sebab dah hantar. Tetapi sebenarnya anda tidak buat apa-apa. So, tolong jadi pelajar yang bertanggungjawab. Right? And especially for those that ada pegang jawatan pengawas. Mengapa anda melakukan perkara sedemikian adalah tidak wajar apabila anda memegang jawatan yang telah diamanahkan kepada anda. Means anda pegang jawatan tetapi anda menunggu. Right? Jadi, itu semua sikap anda tersebut. Right? Jangan hantar kosong. Okay, so saya tidak ramai pelajar yang menghantar tugasan ini. Right, so saya harap buat dan semak soalan. Okay, alright, so kita semak dahulu soalan yang pertama. Okay, kalau boleh anda rujuk soalan anda kerana anda, saya sendiri melihat soalan yang dipaparkan pada tidak lain lah. Cuma saya nak lihat pelajar berjawab betul atau tidak. Okay. Soalan pertama, apakah yang dimaksudkan dengan pemikiran konvensional? Saya tak kisah pun nak rujuk apa, right? Okay, tetapi keywordnya, okay, keywordnya kat situ anda boleh lihat sebenarnya. Keywordnya tak payah perkataan. Macam saya kata, kalau soalan berbentuk struktur seperti ini, jawab direct sahaja. Tak perlu penjelasan seperti bahasa nanti. Okay, bermaksud pemikiran konvensional ialah tak payah. Okay, anda terus saja menyelesaikan masalah oleh manusia sendiri maka berbantukan mesin atau kedua-dua sekali dengan menggunakan konsep atas dan komputer. Itu juga dapat 2 markah. Okay, kemudian soalan bertanyakan kepada anda, soalan B. Berikan satu contoh pemikiran konvensional. Soalan 1B ni terlalu general. Okay, maksudnya apa sahaja jawapan yang diberikan kepada anda boleh diterima selagi ia logik. Okay, misal tanya tulis memformulakan masalah. Memformulakan masalah ataupun membina formula matematik yang baru. Sebab apabila anda dapat soalan matematik, anda ingin menyelesaikan masalah persamaan tersebut, penyelesaian masalah matematik tersebut, so memerlukan satu formula. Okay, ataupun anda kata, simple, contoh pemikiran komputer yang paling mudah. Okay, menggunakan konsep asas komputer. Okay, tidak semestinya, kan dia kata, berbantukan mesin ataupun kedua-duanya sekali. Okay, oleh manusia sendiri, sama ada menyelesaikan masalah oleh manusia sendiri ataupun menggunakan mesin ataupun kedua-duanya sekali. Okay, kalau you nak katakan menyelesaikan, menyiapkan esei sejarah, boleh juga. Sebab apabila you dapat soalan esei sejarah, you kena buat apa dulu? You kena pasti masalah soalan dulu. Kemudian kena pasti persamaan yang sama. Contoh you dapat zaman-zaman sejarah neolitik, mesolitik semua. Itu pun boleh. So banyak sebenarnya jawapan. Boleh dikatakan kalau you nak tulis memasak maggi, kan kata tak boleh, ada sebab tidak semestinya menggunakan komputer. Masak maggi you kena fikir apa, you kena tahu bahan-bahan nak buat maggi. Kalau you nak buat air milo pun you kena tahu bahan-bahan buat air milo. Takkan
kalau you tak tahu nak buat air minum, you tak tahu bahan-bahan, kan? Mengenal pasal masalah. Okay, you tak tahu bahan-bahan buat air minum. Nak buat air minum tapi guna Nescafe. Betul ke salah-salah, kan? Right? Kat situ pun ada pemikiran computational. So, untuk jawapan kita terlampau general. Kalau lah you dapat lagi jawapan yang sama, bermaksud memang kat situ dia boleh tahu lah. Elakkan perkara sedemikian. So, jawapan dia general. Okay? Right, kita lihat soalan seterusnya. So, kat sini boleh dapat satu markah. Sini ada dua markah. So, dah dapat dah soalan nombor satu. Dua markah dah dapat. Okay. Soalan nombor dua. Lengkapkan proses pemikiran konvensional berikut. Yang pertama, masalah dipecahkan. Yang kedua, dengan pasti corak yang sama. Kemudian, yang ketiga telah diberi kepada anda. Dan yang keempat, sediakan satu model penyelesaian masalah. Okay, so dapat 3 markah. Mudah sahaja. Okay, what about? Apalah katakan tiba-tiba anda salah tulis. Maksud saya kata, kalaulah anda tulis masalah ataupun masalah. Kan ada pelajar tulis. Dia biasa sebut masalah, masalah kan. Kalaulah you tulis macam tu, membawa maksud yang lain saya katakan. So boleh jawapan awak, boleh hilang masalah. So hati-hati dalam mana jawapan. Okay, yang seterusnya soalan nombor tiga. Rafael ingin membuat burger bersama-sama rakan sekelasnya. Dengan menggunakan teknik leraian, pecahkan masalah ini kepada 3 masalah kecil dalam membuat burger. So mudah ke, susah ke nak buat burger ni? Tak susah sahaja. Nak buat burger macam mana nak buat burger? So awak kena fikirlah. Nak buat burger macam mana? Okay? Right? Macam mana nak buat burger? Apa yang anda perlu tahu? Okay, apa yang anda perlu tahu? Kan nanti ada yang tak dapat soalan. Okay, apa yang anda perlu tahu dalam membuat burger dikatakan. Right? So, pelajar menulis. Menyediakan bahan, cuci bahan, menyusun lapisan burger. Okay. Pelajar perlu jawapan. Okay. Dan apa, you biasa tak pergi Subway saya katakan, right? Biasa kan Subway, dia ada jenis roti eh. Right? Sebab ada, you nampak soalan, you tengok soalan balik yang semua. Ya? Nak bagi soalan. Okay. Right? You nak buat burger bersama rakan-rakan kelas. Okay? Kalau lah, masa you pergi Subway kan, apa yang perkara pertama dia akan tanya anda? Jenis roti yang anda nak. Right? Sebab apabila anda salah pilih jenis roti, ada salahnya roti itu tidak sedap, tidak lembut, tidak mendapati rasa pelanggan-pelanggan lain. So jenis roti sangat memainkan peranan. You nak ada bijan ke atas dia ke tak nak. Kan kalau you, even you pergi BK pun ada burger tak ada bijan, ada burger ada bijan kan roti dia lah. So bayangkan jenis roti sangat memainkan peranan. Okay, apabila orang nak makan tu kenalah roti tu kan. So jenis roti sangat memainkan peranan. Okay, kalau you nak tulis menyediakan bahan seperti pelajar ni boleh menyediakan bahan. Boleh juga sebab you nak senang katalah bukanlah menyediakan bahan ataupun menentukan bahan-bahan. Okay, menyediakan bahan kita tahu memang you menyediakan bahan tetapi ada lebih spesifik mengatakan memilih bahan-bahan yang ingin digunakan boleh. Sebab kalau you nampak the difference between one burger with the other burger. Kadang-kadang kedai sebelah ada salad. You tak nak salad saja, you nak letak kubis purple lah, kubis dan lobak, limau semua you nak letak. Aku nampak between your punya kedai dengan orang sebelah punya kedai. You punya lagi banyak. Okay, kalau bahan contoh keju. You punya bukan setakat satu keju, ada dua berlapis-lapis keju, nampak? Okay, kat situ apabila you menentukan bahan-bahan, tambahan untuk menarik orang datang ke kedai anda sangat penting. Kat situ kena tahu bahan-bahan tambahan. Okay, kalau you tak ada bahan tambahan, orang kata baik pergi kedai sebelah lagi sedap walaupun simple tapi sebab sedap. Dulu you tahu bahan-bahan tambahan yang kan? Kedai anda. Okay, selain itu, okay. Lihat jawapan pelajar tulis. Okay, mencuci bahan, menyusun lapisan burger. Okay, sebenarnya menyusun lapisan burger tu sebenarnya orang tak kisah.
mesti nak susun macam mana tonggak terbalik. Betul, saya tahu burger sepatutnya di tengah-tengah. Tetapi kalau untuk mengenal pasti you nak buka kedai, adakah penting untuk tahu menyusun lapisan burger ataupun menyusun bahan? Semestinya bahan-bahan perlu dibasuh. Itu adalah perkara memang buat, memang perlu you buat. Tetapi perkara yang kenal pasti masalah, you nak buat burger apa yang kena tahu? Kena tahu jenis-jenis daging. You tadi bahan kan, itu kita boleh katakan sebagai bahan tambahan. Tapi kalau daging burger, kita nak tahu daging. You sama ada you nak beli siap, beli daging yang dah siap, daging ayam ke, daging lembu ke, daging ikan ke, sorry kita lagi kan, burger ikan ke pulang. Ada sesuatu tengah nak buat homemade daging tu sendiri. Itu nampak itu adalah lebih penting. Right? Sebab ada sesetengah daging burger tidak sedap apabila dia masak. Ataupun selain itu, cara masakan. Ada cara masakan yang mungkin menyebabkan tidak sedap. Letak bahan-bahan tambahan. Bila, kalau you perasan ada setengah kedai-kedai burger di tepi-tepi jalan semua, perasan tak ada bila letak bahan tambahan macam sos, macam posteriti semua. Nampak? Itu adalah bahan-bahan tambahan untuk menarik orang datang ke kedai. Okay, itu masakan yang tepatlah. Okay, so nombor 4, tandakan betul bagi aspek penting dan salah bagi aspek tidak penting. Macam kat sini dia dah nyatakan tanda betul ataupun salah. Jangan kat sini tulis tanda betul, salah, kau tulis penting, tak penting, salah Ingat, dia berapa tanda betul ataupun salah. Okay, bagi aspek penting dan tidak penting dalam membuat A. Okay, so kalau kita lihat jawapan. Okey, macam pelajar ni jangan tulis penting, tak penting, salah. Okey, soalan tulis tik, salah. Maksudnya tik ataupun tanda pangkal. Apa yang ikut, jangan tulis penting dan tak penting. Tetapi kalau ikutkan jawapan pelajar, semuanya betul. Kalau lihat penting, tak penting. Jangan tulis macam ni. Soalan tulis, soalan tanya betul ataupun salah. Okey, betul, betul, salah. Okey, seterusnya nombor 5. Namakan 4 jenis teknik yang terdapat dalam pemikiran berdasarkan penerangan yang diberikan kepada anda teknik. Okey, kat sini macam saya kata, bila dah nyatakan teknik, anda akan terus boleh. Okey, so pelajar memberikan jawapan peniskalaan, penitrakan, pengecaman corak, full mark dapat. Tak payah ada perkataan teknik, tak apa sebab soalan dah ada teknik. Okey. Alright, so jangan risau. Kat sini ada dapat dah nombor 5, 3 markah. Okay, so kita teruskan soalan nombor 6. Laju kita kan. Bagus saya dah buat ni. Memang saya nak bagi markah full lah. Okay, saya boleh nampak bila you hantar. Kalau you hantar hari ni, tak ada markah. Alright, sebab mereka berusaha untuk menyelesaikan soalan-soalan ini. Saya tahu ada banyak tugasan. Okay, sebab tu saya kata satu hari kita buat tugasan, satu hari kita buat. Okay. Right, kalau tak pun saya bagi hari ni, Isnin, Rabu minggu depan berbincang macam tu. So tak elok lah juga kan membaca masa kita lakukan. Right, masa banyak sangat, relax pula bagi awal kan. Saya tahu bukan kadang you fikir weekend boleh buat, tu saya juga lah. Sebab dah banyak kerja kan. Tak apalah, weekend rehat, saya bagi lah Isnin. Ada masa hari you all buat. Okay, so kita teruskan soalan nombor 6. Menggunakan teknik pengecaman corak berdasarkan corak dalam susunan nombor-nombor berikut. Nyatakan nilai yang sesuai untuk X dan Y. Coraknya tambah 6 kemudian tolak 2. Nah, terus dah bagi kepada anda. Tambah 6 kemudian tolak 2. So kat sini tambah 6, tolak 2. Tambah 6, tolak 2. Tambah 6, tolak 2. Dah bagi kepada anda. Patutnya yang ini senang saja you nak selesaikan. Okay. Untuk pelajar-pelajar jawab soalan yang pertama. Y sama dengan 23. Betul. Okay. Kemudian 62. Pelajar jawab Y sama dengan 14. Yes. Betul. Dan 63. Y sama dengan X sama dengan 82. Yes. Correct. Ada 4 markah penuh dah. Okay. Seterusnya soalan nombor 7. Okey, seterusnya, baca dan fahami setiap penyataan di bawah. Nyatakan setiap penyataan berikut benar atau palsu. Kita nampak keyword dia apa?
benar ataupun palsu sahaja yang you boleh tulis. Jangan kau tulis benar, right? Palsu, wrong, cannot. Okay, please write the answer properly. Okay, tak kisahlah nombor besar tu, saya tak kisah. Tetapi selagi you menulis benar ataupun palsu. Okay, soalan suruh apa? Bahasa pernyataan. Okay, jawapan yang pelajar diberikan, memberikan pemikiran profesional membolehkan kita memandangkan masalah kompleks, memahami apa masalah sebenar dan mengenal pasti kaedah penyelesaian. Betul ke salah jawapan? Betul, benar. Dan 7B, mengkaji kes-kes jenayah terdahulu secara umum merupakan contoh teknik pengecaman corak. Yes, pernyataan tersebut adalah benar. Dan 7C, nombor-nombor berikut seperti 3, 26 dan 100 dikenali sebagai nombor asas 2. Nombor asas 2 nombor berapa? Hanya 0 dan 1 sahaja. So, pernyataan tersebut adalah palsu. Okay, so pelajar betul ke salah ni? Jawab dia. Okay. Kenapa palsu? Itulah perasaan tak jenayah. Kadang-kadang kita nak tengok pattern penjenayah ini. Kalau you biasa lihat, tak kisahlah Chicago Fire ke, Law ke, CSI ke. Kan biasa apabila menyelesaikan masalah, right? Dia kena mengkaji NCIS ke tahap apa kan. Dia akan tengok, okay, peluru ni sama dengan peluru jenayah 2 tahun lepas. Nampak tak ada persamaan di situ, okay? So, ini adalah benar. Okay. Right, so nombor 8. Sorry, Berdasarkan contoh penyelesaian masalah berikut, nyatakan teknik pemikiran konvensional yang digunakan. Nampak? Banyak soalan teknik. Okay, sepatutnya kalau soalan yang ini, sangat mudah tu selesaikan. Okay. Rumus matematik, so cari luas segi empat tepat. Segi empat tepat ialah panjang darab lebar. So rumus, saya dah katakan apabila hasil model, jawapannya adalah pengiklakat. Okay, 8B dalam peta bentuk muka bumi yang penting sahaja tunjukkan. So perkara penting ditunjukkan, buah yang tak penting, peniskalaan. Dan komputer poli mengesan kepenyelenggaraan sistem yang dengan mengenal pasti cap jari pengecaman corak. Nampak tak soalan ni kan you all pernah jawab. Okay, macam saya katalah soalan sebenarnya hanya lebih sahaja. Okay, so kalau saya kasih to you all betul. Okay, saya kasih pelajar jawab nombor 8. Semua betul. Dalam 3 markah. Okay, alright. Tak susah pun soalan ni. Okay, nombor 9. Berdasarkan raja binaan P, Rabi, B di bawah. Gunakan teknik. Menggunakan teknik unik lakan menyelesaikan masalah dalam mengira jumlah cube, lengkapkan jadual tersebut. Okay, this one hanya meminta anda lengkapkan jadual sahaja. Okay, so jawapannya, okay, macam pelajar dia hantar kat saya tahu sebab saya bagi untuk PDF. Katanya kalau kita ingin, dia cari je convert PDF. Okay. Dua, dua, satu, empat. Kalau kita ikut gambar balik, 2, 2, 1, 4. Kemudian 3, 3, 1, 9. 4, 4, 1, 9. Okay, macam mana nak dapat dia tu? Mainlah kita tunjuk. Nampak tak baris kedua B ni kan? Ada berapa panjang? 2. Lebarnya berapa? 2. Tingginya berapa? 1. Jumlah 1, 2, 3, 4. You all boleh bayangkan sebenarnya. Okay? Dapat ni dapat 3 markah. Macam mana nilai 3 markah? 1 baris, 1 markah. You all betul semua kat sini? 1 markah. So macam pelajar ni lah. Semua betul. 1, 1, 1. Dapat lebih 3 markah. Okay? Right, nombor 10, jadual di bawah menunjukkan susunan 3 biji mentol pada nilai tempat nombor perpuluhan. Lengkapkan jadual tersebut. Okay. Nilai tempat nombor perpuluhan. Nilai dalam perpuluhan. Nilai tempat nombor perpuluhan. Nilai dalam perpuluhan. Okay, right. So bagaimana nak cakap? Ingat tak kita baca on off? Okay, kalau off nilainya kosong. Kalau on nilainya satu.
So macam mana nak dapat? So awak lihat saja, awak tambahkan nilai yang on pada nilai di atas. Yang tak gunakan, awak tutup. Awak tutup dengan tangan ke, dengan kad ke, atau pula macam ni. 2 tambah 1. Berapa dia punya? 3. Okay? Yang okay. Kita tahu malah nilai yang guna. 4 tambah 1, 5. This one, 4 tambah 2, 5. Okay, pelajar betul tak jawab? Haa, 3, 5. Betul. Dah idea. Okay. Alright. Soalan nombor 11. Okay, sistem perpuluhan dikenali sebagai sistem masa kerana mempunyai 10 digit iaitu 0 hingga 9. Okay, you nak tulis 0, 1, 2, 3 tu pun boleh. Tapi jawab juga 0 hingga 9. Okay, boleh. Dua-dua betul. Okay, nama pun nak jimat masa kan. Alright, 11B. Komputer menggunakan menggunakan apa? Nombor penduaan ataupun sistem penduaan yang juga dikenali sebagai sistem atas dua yang mempunyai 2 digit. Dua pilihan digit pun boleh. Okay, 2 pilihan digit boleh semua. Okay. Right, nombor 12. Tandakan betul bagi sistem nombor penduaan yang betul dan salah bagi yang salah. Dikenali juga sebagai sistem binary. Okay. Nombor penduaan, ingat. Ingatlah apa maksud-maksud, apa berkaitan sistem nombor penduaan. Ingat, jawab betul ataupun salah. Jangan tulis betul, jangan tulis salah. Ini yang salah ni. Okay? Ingat tanda betul ataupun salah. So, jawapannya yang diberikan oleh pelajar. Dikenali juga sistem binary. Betul sayang, kita tengok balik. Buku form 1. Kalau tak ada buku form 1, awak cari ASP di kata 1, ada buku online form 1. Okay? Menggunakan 10 digit iaitu 0 hingga 9. Salah. Nombor penduaan hanya 2 digit iaitu 0 dan 2. Okay, 0 dan 1. Digunakan dalam sistem komputer untuk menyimpan data. Betul. Okay? Alright. So, soalan nombor 13. Tandakan betul bagi hasil tolak 2 nombor penduaan yang betul dan salah bagi hasil daripada petak yang disediakan. Ini awak buat sahajalah penolakan nombor pertama tolak dengan nombor 2. Macam pelajar ni buat nampak dia tunjuk dekat saya. Mana cara penyeraan dia. Okay. 1 tolak 0. 1. 0 tolak 1 tak boleh pinjam dengan orang sebelah. Hello, nak pinjam 1. Okay, so dia jadi berapa? Dia jadi 10. 10 tolak 1, 1. So kat situ jadi 0 kan? Baris kolom ketiga tu dah jadi 0. 0 tolak 0, 0. 0 tolak 1 boleh tak? Tak boleh pinjam lagi sebelah. Pinjam-pinjam. Jadi 10 tolak 1, 1. Yang tu jadi 0. Okay, ni. Kemudian dah sampai sini. 1 tolak. Okay. Angkat sini, ni dah jadi 0. Okay, ni tak boleh pinjam lagi hello, pinjam lagi. Yang kosong, kosong tu ni jawapan dia. Okay, jawapan yang betul adalah yang nombor 3. Alright. Laju tak cerita. Lajulah. Okay, biasalah you all kalau dah petang, so dengar video ni kan, merapu, you all dengar. Tentang dengan sekejap hilang. Okay, maklumat berikut adalah tentang nombor penduaan. Padankan nombor penduaan dengan nilai penduaan betul dengan menulis A, B, C. Ingat eh? Dia suruh tulis A, B atau C. Jangan awak tulis yang dalam ni. Kalau awak tulis dalam ni, salah. Okay, itu cara format dia. Okay. So, ingat tulis A, B atau C. Okay. So, ini pelajar buat. Dia nak tunjuk kat saya. Okay, bagus sebenarnya. Okay, biasanya kalau exam, dia tak tengok ni lah. Tapi kalau minta penyeraan, dia suruh tunjukkan. So, jawapan yang pertama 11010. Sebab tambah. Okay, 16 tambah 4, 20. 4, 26, 16, 20, 22, sorry, 16, 4, kenapa pula, dari ni nak 18 kan? Kita balik dah jawapan ni, ha. Okay, 16, 4, ni rasanya jawapan untuk C ni, ni jawapan untuk B, dah terbalik dah, 16, 11, 18, terbalik ni, this one tertukar dia. Nanti tolong betulkan. So this one untuk C ni untuk B. Okay? Alright. Oh dia nak bagitahu lah B jawapannya berapa. Okay, B ni jawapannya untuk yang 23. Okay? Alright.
tengok balik soalan 15. Dan dua di bawah menunjukkan cara menukar nombor pembelian 14 itu kepada nombor bulan menggunakan kaedah bagi dengan dua dan gunakan bahasanya. Jika ruangan tersebut ada suan, kalau bahasanya angle 3 tak boleh direct macam ni. Ini sebenarnya macam dah memudahkan pelajar sangat-sangat. Okay, tapi macam saya kata, you all boleh pakai saja tau, calculator. Okay, memang dah ada surat, tidak boleh menggunakan. Menggunakan apa? Calculator scientific, kerana calculator scientific mempunyai pengiraan penduaan semua. Okay. Right. Okay. Right. So I sama dengan apa, Y sama dengan apa. So senang je, 41 bagi 2, 20 ada bagi 1. This one, 20 bagi 2, 10. Baginya apa? Kosong. Senang je. Ingat kalau untuk dapatkan, kalau nilai di bahagian 2, biasanya belakang ni sama ada kosong dengan 1 sahaja. Okay, sama ada jawapan dia, sama pula positif pun 1, kosong, sini 2. Okay, sebab nilai bagi dengan nilai penuaan, 1 kosong, 1 kosong, macam tu lah nilai dia. Nombor 41, dia tukar kepada nombor penduaan, so you all akan dapat 1, 0, 1, 0, 1. Y jawapannya adalah 1. Okey, pelajar ni dapat markah. Okey, soalan nombor 16. Terjemahkan asal kepada kod ASCII, rujuk jadual. Nah, this one, anda rujuk sahaja. Tak soalan, apa? Alamak, saya tak boleh keluar, tak sebenarnya kod ASCII ni. Dan belakang tu kod ASCII, akan dah lihat sahaja. Okey, okay. Kalau pelajar ni jawab, kalau rujuk, dapat. Ambil je semua nilainya. Okey, rehat ambil sahaja nilai semuanya. Okey, right. 16A, sorry, 16A dah. Tengok sahaja rujuk jadual eh. 16B, nyatakan perkataan berikut berdasarkan kod ACII. Rujuk jadual kod ACII pada lampiran 1. This one, tengok sahaja dalam jadual. Tetapi macam saya katakan eh, macam mana nak baca tu awak kena tahu berapa nombor untuk tentukan perkataan tersebut. Okay, jawapannya adalah 2. Alright, macam mana dah dapat? Tengok balik macam mana cara baca ini. Macam pelajar ni jawab betul tu. Tanyalah dia, dia nak bagi dah semua jawapan. Ini senang, you all suap je kan. Okay, tandakan betul bagi aksara yang dua, yang ini oleh hasil tolak ASCII yang diberi. Kalau anda lihat kat atas tu dan kod ASCII betul. Bagi salah. This one macam mana nak tengok? Apa kita tengok? Dekat jadual tu atau biasanya kod ASCII depan ni kita tak tengok tau. Empat nombor yang depan ni kita tak tengok. Kita tengok nombor empat yang belakang. Okey, 2, 4, 2, 1 macam tu. Okey, biasanya kita tengok nombor yang di belakang saja. Tapi nampak eh, dia kata hasil tolak. This one berapa? 4 tolak 4 tambah 2, 6. 6 tolakkan dengan 4. Jawapannya berapa dulu? Jawapan kenapa? Asara 1. 0, 1, 1, 0. Sekejap saya kena tengok kajian ni buat. 0, 1, 1, 0. Tolakkan dengan 0, 1, 0, 1, 0, 0. Okay. 0 tolak 0, 0. 1 tolak 0, 0, 1. 1 tolak 0, 1. Tolak 0. Betul lah. Jawapannya 2. Tapi kenapa tanda dekat asara 1 betul ni, Ivan? Pengiraan betul dah. Okay. Oh, nilai dia 2. Asara 1, kenapa jawapannya asara 1? Awak lihat dekat jadual tu. Tengok balik kat jadual eh. Asaranya berapa? Saya tak boleh. Hilang dah saya punya jadual. Kita lihat nilai tersebut mewakili aksara berapa. Okay, kalau ikutkan nilainya aksara 2. Okay, bukan aksara 1. Tapi itulah saya kena tengok jadual, tak boleh tengok sekarang. Okay, rajin berikut menunjukkan nombor penduaan bagi suatu ini. Macam mana nak tahu? Anda kala kan je lah ambil hitam, anda tak ada pada nilai 1. Okay, so jawapannya pada nombor 1 ni. Okey, 1, 1, 1. Senang je. Tengok kat mana nombor 1 tu awak gelapkan.
lain awak tandakan pangkah, jangan dia kosong. Sebab dia kata tanda betul pangkah. Ha, yang tak sepadan tak awak terus tanda pangkah, jangan bayar kosong. Kalau awak bayar kosong, kosong markah juga. Okay? Alright. Berikut adalah perubahan yang berlaku apabila image yang mempunyai resolusi 100 dpi dikurangkan resolusinya kepada 72 dpi. Okey, jawapannya adalah jumlah warna tidak berubah. Betul. Size file image berubah. Lah, kualiti image semakin rendah. Betul lah. Okey, bila suatu resolution dot per inch warna tidak berubah tetapi pengurangan dot tu bila makin kurang. Okey, bila dot tu makin kurang, kualiti image tu memang makin rendah lah sebab semakin banyak dot makin tinggi kan. Bila banyak dot gambar tu makin cantik. Bila tak banyak dot per itu, tu makin gambar tak cantik. Okey, so jawapannya betul, salah betul. Okey, tak apa, saya teruskan. Okey, saya terpaksa rekodkan kerana ada sebab yang tidak dibolehkan. Okey, saya kena rakam dan you all dengar dan pastikan apabila anda telah selesai mendengar video ini, sila isikan kehadiran anda untuk saya tahu di mana untuk dapatkan linknya. Akan adalah bersama-sama saya mendengar video habis. Okey? Okey, Raja di bawah menunjukkan maklumat image yang dipaparkan. Dimensi. Macam mana dapat dimensi? Ambil saja ni dimensi ni. Okey, 640 kali 480. Okey, bagaimana kalau you buat pengiraan? Okey, tak payah. Okey, tetapi ingat kat sini tak ada unit. Tulis unit. Okey, tolong tulis unit sebab dekat sini tidak ada menyatakan unit. So, kat sini jawapan yang diberikan oleh pelajar. Bagus, pelajar ini beri jawapan dalam pixel. So, jawapannya betul. Okey, yang kedua, kedalaman bit warna. Kat mana nak tengok? Bit depth. So jawapannya 24 byte. Tapi sebab pada soalan dah ada bit, kat sini tak apa-apa 24 byte lah. Okey, resolusi macam mana nak kira? Okey, 72 dpi kali 72 dpi. Betul ke salah? Ingat balik macam mana nak kira? Resolution. Okey, resolusi 72 horizontal 72. Betul ke? Resolusi 72 dpi kali 70 dpi ke 72 dpi kali 640. This one tolong semak dengan hati-hati. Okey, macam mana nak tahu? Nak balik. Kedalaman bit warna, awak belajar semasa tingkatan 1, betul? Okey, so sekejap saya tunjukkan kepada anda buku ASK tingkatan 1 kalau boleh buka eh. Sekejap. Kalau dengar bunyi bising tu, ignore kan? Okey, soalan tanya apa? Resolusi. Resolusi bermaksud okey, resolusi hanya ambil daripada nilai pixel. Resolusi adalah bilangan pixel yang terdapat pada yang ada nilainya dot per inch tu. Okey, dot per inch. Kalau yang didarabkan itu apabila soalan minta anda untuk mencari nilai dimensi. Okey, nilai dimensi baru anda ambil nanti. Nilai dpi lah, kali yang itulah ya. Okey, so jawapannya 72 dpi kali 72 dpi. Tak payah buat penyiraan. Okay. Alright. Okay, seterusnya this one. Aspek penting untuk menyelesaikan masalah. Yalah, ini bahagian B eh. Ini salah bahagian B. Tetapi soalan macam ni biasanya more kepada bahagian C lah. Okay, tidak bercampur. Sebab ini masa ni belum lagi tak format. Okay, sebab ini adalah contoh-contoh soalan kepada anda. Nampak lagi. Okay. Aspek penting untuk menyelesaikan masalah tersebut. Okay, this one, baca betul-betul eh. Ramli dengan family pergi Zumla ke. Okay, ada 8 haiwan berbeza, berserta tempoh, masa berjalan kaki dalam unit. Laluan bermula pintu masuk zoo. Okay, itu di titik A. Pilih laluan paling pantas. Pastikan setiap pastikan setiap laluan dipilih salah. Okay, so kat sini, keywordnya dia dah bagi kepada anda.
iaitu kat mana? Laluan paling pantas. Sebab dia kata dah, keyword yang sebenarnya kadang-kadang ada dalam soalan. Pilih laluan paling pantas. Dan juga laluan mestilah, laluan yang dipilih adalah sehala, tak boleh patah balik. Okey, kalau macam pelajar ni bagi kepada saya, tidak saya lihat jawapan dia. Jawapannya tempoh masa berjalan kaki. Okey, that one also memang penting. Saya fahamlah. Tempoh masa maksudnya laluan paling pantas. Okey, habis setengah pemeriksa macam ni eh. Saya tunjuk. Ada setengah pemeriksa tak nak terima tempoh masa tu. Ada setengah macam saya. Okey, maksudnya waktu pantas kan. Ada setengah sangat strict eh. Saya pernah pergi masa penandaan soalan seperti ini, dia kata dia tak nak terima. Sebab ini masa, dia nak yang paling pantas. Laluan paling pantas, dia nak perkataan laluan tu, dia tak nak masa. Saya yang ini sekolah boleh terima lagi lah. Kita boleh faham. Maksudnya adalah pergerakan tu berapa masa. Mestilah kita nak ambil yang paling pantas, tapi dia nak keyword pantas tu. Kat sini tempoh masa, dia tak bagi tahu tempoh masa singkat ke cepat ke, dia tak bagi tahu dalam general tempoh masa. Yang mana paling singkat ke, paling lama ke, so kat this one kena lagi straight lah. Pergerakan rutin bukan. Jadi dia terlampau general jawapannya, mau kepada sehala. Okay. Okay, pilih laluan. This one boleh banyak jawapan. Okay, so saya tak kisah, tetapi pastikan salah satu laluan jawapan anda di sini, mestilah ada laluan yang paling pantas. Okay, dan laluan yang terbaik adalah yang mempunyai 59 minit sahaja. Okay, 59 minit sahaja. Ada tak pelajar? Okay, laluan B. Okay, laluan B 64 minit. Tetapi jawapan yang tepat 59 minit. Bukan 64 minit. So, saya tak, sebab tu saya kata laluan banyak laluan. Tetapi laluan yang betul A pergi ke D. A, A pergi ke D. Jadi A pergi ke D, kemudian D pergi ke C, C pergi ke E, E pergi ke F, F pergi ke G, G pergi ke B, B pergi ke H. Dah dapat 59 minit. Okay, itu yang lalu paling pantas. Okay, seterusnya. Nyatakan dua prinsip asas sistem nombor. Apa nombor ni? Nombor asas pembuaan. Sangat mudah. Ini saja. Dia kena ada sisa atas dua. Dan sebab dua. Pula. Mempunyai dua digit saja iaitu kosong dan satu. Soalan ni, ini adalah favorite. Penggunaan dua digit digunakan dalam sisa. Komputer untuk menyimpan data pun boleh. Okay? Alright. Soalan nombor pembuaan berikut kepada nombor perpuluhan. Okey, so nombor jawapannya adalah 53. Tengok pelajar ni buat. Okey, dia buat jadual seperti ini. Letak nombor nilai pada, lihat berapa kolom, berapa nombor ada, buat berapa kolom ikut nombor yang beri. Letak nombor penduaan, salikan dan tambah semua hasil yang di belakang ni. Dapatlah 53. Dan yang seterusnya, Okey, asyik. Tukarkan nombor perpuluhan yang berikut kepada nombor penduaan menggunakan kaedah ambil baki. Ambil baki ni yang sebenarnya yang ambil baki tu dia bukan pakai kaedah yang pakai ambil baki tu adalah dia bukan macam ni lah. Katakan bukan seperti ini. Kalau ini kaedah bahagi dua. Ini kaedah bahagi dua ya. Kalau yang dia kata yang ambil baki tu, ingat tak 64, 32 64, 32 16, 8, 4, 2, 1. Okey, 67 dengan 64. 67 lebih kecil dengan 64. Ya. Yeah. So, this one 1. Ada baki berapa? 3. 3 lebih kecil daripada 32 tak boleh pakai. 32, 3 lebih kecil daripada 16 pun tak boleh pakai. 3 lebih kecil daripada 8 tak boleh juga. Macam tu. Itu kaedah ambil baki dia.
Right, so that one you kena check. Bila soalan tanya ambil baki, kaedah yang digunakan mesti betul. Kalau you guna yang ni, walaupun jawapan you betul, tapi sebenarnya jawapan you salah. Okay, this one salah sebenarnya. Okay, ini bukan kaedah ambil baki. Okay, so tolong check. Kalau saya check jawapan ni kan, saya check jawapan ni sebenarnya kan, salah. Eh, nampak tak dua nombor belakang? Patutnya nilai dia berapa je ni? 3. Sedangkan nilai kat sini, 67. Ha, nampak? Kaedah ambil bahagian. Okay. Alright. Kalau kita ingat, saya kaedah ambil bahagian. Okay. Ini adalah kaedah ambil bahagian. Nampak tak? 67. Masukkan jadual ini. Kita mulakan dengan 200, 201, 202 dan seterusnya. Okey, 67 lebih besar daripada 64. Kita boleh pakailah nilai 64 ni. Okey, so kita letak 1. Bahagiannya berapa? 3. Tapi 3 kita boleh pakai tak dalam 32? Tak boleh sebab nilai ni besar sangat. Sama lah 6 lah, 84 ni pun kita boleh pakai. Kemudian kita boleh pakai nilai ini. Okey, ha. Sebab tu jawapannya seperti ini. Ini kaedah ambil baki. Ya, anak-anak, 140 macam mana? Ha. So lengkapkan daripada 200 minit ke depan. Masukkan nilai dia. Kemudian kenal pasti kalau nilai tersebut, nilai yang diberi ini ataupun nilai yang tinggal ni lebih besar daripada nombor yang ada di sini, maksudnya kita boleh pakai nilai tersebut. Kalau nilai tersebut kecil daripada nilai yang ada, kita letak kosong. Maksudnya kita tak guna nombor tu. Okey, bila nombor yang dah dilengkapkan tu, letak jawapannya seperti ini. Okey, memang laju. Okey, alright. So jangan risaulah. Memang this one sebagai menunjukkan kepada anda dahulu. Okey, so hati-hatilah bila jawab soalan. So this one sangat senang. 101. 10 bukan 101.2 eh. Kau jangan lupa pula. 101.10 letak 1. 1 tambah 0 1. 1 tambah 1 10. Bawah ni atas. 10 tambah 1 berapa? 1 berapa ya? Ingat balik. Ini semua dalam kepala you all. Okay, jangan pula tiba-tiba awak semua confused nanti. Okay, alright. So jawapannya 1101000. Okay, so untuk akhir saya mintakan sampai sini sahaja. Alright, minta maaf kerana masa tidak memungkinkan. So kita akan sambung perbincangan minggu hadapan. Dan saya akan juga bagi tugasan seterusnya untuk buat soalan yang lain. So anda lebih nampak dan lebih jelas. Okay, seperti yang sepatut, kemungkinan memang exam akan adalah dan berkemungkinan awal tahun hadapan. Alright, so tolong bersedia sebab tu saya bagi contoh-contoh soalan. Alright, so tolong jawab. Kalau dah dengar, nak jawab lepas tu tak apa. Tapi kalau you hantar, saya tahu you usaha. Tapi at least hantar dulu waktu yang telah ditetapkan. Alright, so saya akan untuk apa kehadiran. Okay, sebelum saya lupa. Okay, untuk kehadiran anda, okay, sila pergi mail yang akan diberikan. Okay, sekejap. Okay, sebab saya nak pastikan you all dengan sini habis. Saya tahu. Kehadiran tersebut nampaklah. Okay, alright. Sabar ya kehadiran. Okay, so tajuk pembelajaran hari ini sila tulis perbincangan soalan exam. Perbincangan soalan exam sahaja anda boleh letak. Okay, alright. Okay, so ini adalah anda punya untuk tuliskan kehadiran anda. Okay,
Right, so saya letak di sini. Pergi ke type this one. HTTP. /gg.gz/25november. Nombor besar F3. Okay, so please write down this one. Dalam. Maksudnya untuk hari raya. Right? So thank you so much. I will see you next week. Thank you. Terima kasih. Okay. Salam sejahtera dan saya semoga berjumpa lagi di minggu depan. Okay, bye. So this one saya biarkan lama untuk tuliskan kehadiran anda. Okay, pastikan tulis kehadiran. Saya tahu anda telah menonton video ini hingga habis. Okay, bye.